Turi apa dapur hari? Taksur dapur nunggu hari apa? Agis nunggu. Agi nunggu hari pura apa? Bawa nunggu kok kau nunggu. Hari tak lagi nunggu nunggu. Nunggu mana jodoh nunggu. Nunggu nunggu habu sana. Tuh. Lagi ya, babu. Nunggu sabung kau nunggu nasi unta. Tahu apa? Cheating karta itu. Ikan ada yang mana musa padu ya? Mall sih lah sabo. San bagi sabo. An bagi ta. Kaisa laga mera mazak. Hari hari macam ni. Saya ok ya tabuk. Ocehan mai muncir ya kerai. Mai muncir sumta kena. Hah? Orang Malaysia. Haram jadi macam ni, macam ni cawan. Kaisa log rata ya ria. Ni yang se. Pa. Asyik bosorong kanan nugiya, ini sih nugiyo. Bukan tuh suka tini lah ni. Ruko aja lah, sabar. Oh kok tanam musuh ya? Hei pun angma sasi nai. Angle puri tunggu, nengle po puri ya. Ayang tahu ni dolong no, nona punung mani bo, boro musim nuyu ano. Angte nona hamzak manggala ka. Oh kok tanam bagi siang nona ring mani. Ya, fiari samaj gayi. Kisah kisah puri ma basi istar kayo nengle. Kisah-kisah pori ma basi ista. Babu. Sade tabo. Oh nunggu sama ni niyar deh sama ni jani. Bisa tu baik kaya ni sama kaya no. Hello ya. Oh mari deh. Nunggu berjuk panah na tu wahsi. Abe jeldi bol kal sube panwel nikal. Hello ya. Oh kok kaya sih. Oh nunggu sajuk bayan babu nunggu kaya ni sama ni. Aneh teh borong lah no. Sengaja buri nasib lain malah. Hei, orang no. Boleh kanan malah kena tinggi thalai siwan. Anse, caju. Abu, malam tuan tinggi macamnya. Oh, yar buhur thine si do. Biang dijan payno. Oh, bau ay bujala si show. Biang ni bus labai malah dihine. Riroh. Nasi lah siwang. Skap sih kami matang sih nih. Masih pun mama lah ya aku, bapa. Hai, betul. Lazik semua play. Pelajar yang belajar sih. Iku tadi kan bih mang nih. 1, 2, 3, 4. Kenapa deh? Nih bapa bayan bapa leh yar po. Nih bapa nol leh nukah. Nol leh masih pun nuya kado ah. Ini kuno hamzama selera kiri na beli. Tapi kita tak kiri. Ni ni ke? Ani buk kiri no tapi. Ni ni korang kena zakai. Ang bukan korang kena zakai mah tunggu aku. Ye pade macam kulo ni lecun ta. Aau. Ha? Yang dekna perlu. Acha, saya andau. Neng ini sikap ang pas pegang belasa. Ang bu sikap ke pas pegang kamu. Bosan, babu ni, ya ni bosan sepuh. Kaji yang nung bay. Ah, bukan kaji yang nung bay.